Berkat kuasa Ahad ini, harga siling runcit baharu bagi pelitup muka jenis 3 lapisan diturunkan kepada 70 sen daripada RM1 sekeping. Menerusi kenyataan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Alexander Nantalingi memaklumkan harga maksimum pelitup muka jenis 3 lapis di peringkat borong pula diturunkan kepada 65 sen sekeping daripada 95 sen. Mengambil kira keperluan untuk rakyat terus mengamalkan norma baharu, terutama penggunaan pelitup muka yang berterusan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna (KPDN-HEP) telah membuat kajian semula harga pelitup muka melibatkan pengeluar tempatan dan pengimport. Harga baharu ini akan dikuatkuasakan melalui Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Harga siling runcit bagi pelitup muka satu lapisan pula ditetapkan 7 sen sekeping. Pelitup muka dua lapisan 20 sen sekeping, manakala pelitup muka N95 pada RM6 sekeping. KPDN-HEP juga katanya telah menjalankan sebanyak 67,217 pemeriksaan dan pemantauan harga serta bekalan bagi pelitup muka di seluruh negara sejak 29 Januari hingga Ahad lepas. Peniaga yang gagal mematuhi perintah di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 boleh dikenakan penalti seperti bagi kesalahan menjual barangan harga terkawal melebihi harga maksimum.